mengatur langkahku, berjalan tanpa bayang-bayangmu. Langit dan bumi setia menemaniku. Matahari menyinar, tak pernah berpihak padaku. Ku kepanasan tanpa perlindunganmu. Hari berganti hari, aku masih teguh menanti hadir dirimu dalam hidupku ini. Rasa kecewa ada bila kaki penat berlari, namun yakin kau kan kutemui. Ku takkan pernah coba berhenti langkahku mencari cinta yang ku tahu hanya untuk diriku. Kan ku terus cari sampai ujung dunia, karena ku tahu akan ku jumpa diri. Baik semua, saya nak ucapkan terima kasih kepada semua yang kalau saya tak faham soalan, korang tolong ajar. And good luck semua untuk masuk sekolah menengah. Korang dengar cakap cikgu. Okay lah korang, bye-bye. Good luck semua untuk yang nak pergi kat sekolah menengah. Pilih sekolah baik, okay. Kan terus menempuh mimpi-mimpiku selalu. Semua gembira bila mengenali arti cinta. Senyumanku beri hanya duka bila ingin teman untuk berbicara. Cinta jangan sembunyi, mataku kabur mencari, hadirlah dalam hidupku ini. Cinta jangan engkau pergi bila langkahku coba untuk mengejar dirimu. Menerus langkahku, ku mengejar bayang-bayangmu. Untuk anak-anak tahun 6 tahun ni yang akan meninggalkan sekolah, saya nak ucapkan semoga maju jaya dan berjaya lah. Okay, di alam persekolahan menengah nanti. Jangan lupa cikgu-cikgu awak dekat sini, especially kalau saya anak-anak murid yang main hoki lah. Okay, teruskanlah kecemerlangan awak dalam apa jua bidang yang awak ceburi nanti di sekolah menengah, dan ingat cikgu awak kat sini. Okay, all the best. Semua anak-anak tahun 6, dah habis dah awak sekolah dekat Seraf ni. Alhamdulillah awak dah berjaya habis pengajian awak. Ustaz doakan semoga kamu berjaya di masa akan datang. Jaga solat, hormati orang tua, jadi hamba Allah yang baik. Jangan tinggal solat. Semoga di masa akan datang awak jadi insan yang lebih berjaya dunia dan akhirat, InsyaAllah. Jaga diri semua. Assalamualaikum. Dari matamu itu ingin ku temu cinta untuk mengisi ruang hatiku. Takkan pernah ku berhenti mencari. Terima kasih cikgu, terima kasih kawan-kawan sebab hadap perangai Nelly ni. Lepas tu
Tak maaf sebab salah silap Nelly. Okay, tu je. Bye.